Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Saya Anas Farihin dalam Berita Semasa. Tiga lelaki warga Bangladesh maut selepas dipercayai dirempuh komuter dalam insiden di landasan KTM Puncak Utama Jet Hill Kajang semalam. Pengarah Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Selangor, Wan Mat Razali Wan Ismail berkata pihaknya menerima panggilan kecemasan berhubung insiden berkenaan pada 10.53 malam. Jelas beliau, satu jentera bomba dengan lima anggota dan pegawai dari Balai Bomba dan Penyelamat Kajang digerakkan ke lokasi kejadian. Kesemua mangsa berumur lingkungan 30 hingga 40-an tidak tersepit namun tercampak ke sisi landasan dan disahkan meninggal dunia oleh pasukan perubatan Kementerian Kesihatan Malaysia. Kes diserah kepada pihak Polis Raja Malaysia untuk tindakan lanjut. Seorang bekas bendahari masjid mengaku tidak bersalah di Mahkamah Session Johor Bahru atas pertuduhan menyeleweng wang milik Masjid Al-Ubudiah Macap Keluang berjumlah RM12,000 pada 12 November 2022. Tertuduh Syahrullah Ismail, 44 tahun, membuat pengakuan tersebut di hadapan Hakim Ahmad Kamal Arifin Ismail. Tertuduh yang kini bekerja sebagai pemandu lori kelapa selawet didakwa melakukan penyelewengan itu di sebuah bank di Jalan Datuk Kapten Ahmad Keluang. Kesalahan dilakukan pada pukul 9.16 malam hari kejadian. Hakim membenarkan tertuduh dijamin RM5,000 dengan seorang penjamin tempatan. Selain perlu melapor diri di Pejabat Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM setiap bulan sehingga kes selesai. Kes disebut semula 8 April ini untuk serahan dokumen. 162 saman dikeluarkan dalam operasi Jabatan Pengangkutan Jalan JPG Pulau Pinang di Jalan Arwana Seberang Jaya. Dalam operasi selama 3 jam itu, sebanyak 410 kenderaan telah diperiksa. 92 daripadanya diambil tindakan. Menurut kenyataan JPG Pulau Pinang, kesalahan yang dikesan termasuk tiada lesen memandu, lesen kenderaan motor tampak nepoh, tiada perlindungan insurans dan cermin gelap. Selain nombor pendaftaran tidak mengikut spesifikasi yang dibenarkan serta mengubah suai kenderaan tanpa kebenaran, pengawasan itu bertujuan memantau, mengesan dan mengambil tindakan terhadap pengguna jalan raya yang tidak mematuhi Akta Pengangkutan Jalan 1987, Kaedah-Kaedah Pembinaan dan Penggunaan 1959. Sejumlah pelaburan dan perdagangan besar dijangka diperoleh Malaysia sempena lawatan rasmi Perdana Menteri ke Australia. Ia menerusi mesyuarat meja bulat yang akan dipengerusikan Datuk Seri Anwar Ibrahim bersama Kapten Industri Tempatan. Menurut Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz, sebanyak 4 industri bakal menjadi fokus bagi pelaburan dan perdagangan. Ia merakumi industri infrastruktur digital, teknologi hijau, makanan dan minuman serta industri magnet dan logam berkaitan kereta elektrik EV. Beliau berkata demikian ketika ditemui di Melbourne, Australia. Sebanyak 18 syarikat Australia terlibat dalam mesyuarat meja bulat yang dijadual berlangsung pada esok. Peniaga di Pahang yang masih belum mendapat tempat di Bazar Ramadan diminta menghubungi majlis daerah masing-masing. Ia merupakan salah satu usaha kerajaan negeri untuk membantu peniaga memasarkan produk mereka selain meraih pendapatan sepanjang Ramadan. Esko Halik Wal Felda, Koperasi dan Usahawan Pahang, Dato' Amiza Abu Adam berkata, ruang telah dibuka awal untuk semua peniaga di Bazar Ramadan dengan lesen permit sudah dikeluarkan. Beliau ditemui sempena Karnival Jualan Rahmah Madani peringkat negeri Pahang di dataran Anjung Bandar Pusat Jengke di Maran semalam. Selain itu, majlis daerah telah dihubungi untuk proses kemaskini bagi mendapatkan data sebenar jumlah peniaga yang terlibat bagi tujuan pemutihan. Ia bagi mengelak isu seperti masalah keselamatan dan kebersihan, terutama membabitkan peniaga tepi jalan. Sekian berita semasa dari Sungai Kesegara Palestin Pasti Merdeka. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Aisyah di sini, Avatar AI di TV1. TV1.